Lompat tan terlalu tinggi tadi. Kenapa bang? Aku nak tanya, aku nak tanya Kak Noraini. Kenapa lompat tan terlalu tinggi Kak Noraini? Gaji naik, gaji naik, gaji bekerja tu, gaji bekerja. Trend sama dengan JD Kadere. Satu kereta di belakang saya adalah Toyota Vios Model G. Wow, full spec. Kita bersama dengan jejaka yang dikatakan malu-malu doa, malu-malu doa. Ataupun orang rumah dia, bang, kau pakailah mask bang, kau tu handsome banget, handsome banget. Nanti ramai awet menyondol kau. Alamak, tersasul aku. Siapa kau? Aku Noraini, Noraini. Alamak. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Nama-nama bang? Suhairin. Suhairin. So saya panggil Arin. Arin. Aku panggil Abang Arin, Abang Arin. Dan ting. Noraini tu sibuk duduk tag saya. Siapa Noraini ni? Isteri saya. Alamak, isteri kesayangan. Anak berapa bang? Anak tiga orang. Anak tiga, babe. Anak tiga. Kak Noraini macam mana anak tiga? Sudah cukup ke? Ha? 15. Bang. Dia cabar bang. Dia nak anak 15 orang bang. Oh, tak okay. Lunyai dia buat abang-abang. Lunyai weh. Kau Noraini agak-agak lah. Aku yang lunyai. Kau yang aku ni mesin ke apa? Sabar. Okey, kita bersama dengan Toyota Vios G. Pilihan abang. Sebelum ni abang pakai Ezora je, betul? Ya, betul. Tu, anjakan paradigma lompatan yang teramat tinggi. Kenapa terus kepada Vios G? Dia jimat minyak lah. Jimat minyak lah. Aha. Lepas tu dia punya design dia cantik. Design memang comel bang. Dia comel dan cantik dan dia tahan lasak lah. Tahan lasak. Itu dah antara ciri tiga yang abang pegang-pegangkan. Yang pertama jimat minyak, yang kedua tahan lasak, yang ketiga comel macam Kak Noraini tu. Ya, jadi suruh dia balik cepat. Balik cepat. Oh, dia suruh abang balik cepat bang. Dia nak 15 orang anak. Lompatan terlalu tinggi tadi. Kenapa bang? Aku nak tanya Kak Noraini. Kenapa lompatan terlalu tinggi Kak Noraini? Gaji naik, gaji naik, gaji bekerja tu, gaji bekerja. Oh, gaji naik. Okey. Jom kita tengok dulu baik daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk Abang Arin. Ting-ting-ting daripada langit turun ke bumi, bang. Yang ni kita bagi duit minyak, bang. Minggu yang pertama, ting-ting-ting bawa Kak Noraini. Minggu yang kedua, bawa dia lagi. Aduhai. Ada lagi, bang. Akak nak ke? Ya, suruh abang aku gelik. Oh, dia suruh abang gelik, bang. Abang gelik sikit, bang. Ya, boleh, bang. Titi. Oh. Daripada langit turun ke bumi untuk kakak kesayangannya, Cik. Ini kita bagi kepada Kak Noraini, isteri kesayangannya. Dia nanti beli baju kelawar, Kak. Baju kelawar, Kak, eh? Ya, baju kelawar tak ada benang. Oh, baju kelawar tak ada benang. Baik tak payah beli baju. Urusan dengan saya macam mana, bang? Senanglah. Senanglah, Masa kita nak apply apa semua, cepatlah. Cepatlah. Urusan cepat. Memang senang dan cepat. Cepat. So, semalam nak ambil kereta. Macam mana perasaan abang? Tak boleh tidur, bang? Tak boleh tidur, be. Sumpah, be. Aku tak tipu. Tak boleh tidur. Betul tak kata orang ni? Ya, jadi aku pun tak boleh tidur. Dah boleh tidur yang kau bertutup dengan abang kau. Kenapa? Kenapa ajak dia bertutup salah? Jom kita tengok di kepala ni. Tidur. Kesadaran terakhir daripada Abang Arin kita, daripada Proton Ezora, dia lompat terlalu tinggi sebab gaji dia naik tinggi, gaji bekerja ni. Bang, nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan dia kepada kakak-kakak gojek, abang-abang kan kita kat luar sana. Kepada kawan-kawan lah, kalau nak cek kereta, carilah. Cek Din kan ada. Terima kasih untuk Abang Arin kita. Ting-ting. Tak perlulah rasa gusar, tak perlulah rasa susah. Bila ada masalah, kereta Cek Din kan ada. WhatsApp segera kepada saya 01234 0034. Sekali lagi.